Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ini saya akan membentangkan kepada anda dua perkara, iaitu pertama makro dan yang kedua delay correction. Macam mana kita nak create delay menggunakan assembly language dalam PIC 18. Okay, so okay, saya loop CNT set dekat 0x10 register 0x10. So saya loop, saya create loop loop 2 dekat 0x11 dekat file ni dan file ni. Okay, lepas tu saya create loop node macro KK open. Saya create loop node macro KK. Lepas tu ni ialah kod untuk saya punya delay. So di sini macam mana saya tahu saya kena loop sebanyak 2 juta, iaitu dekat macam mana saya tahu saya kena loop sebanyak 2 juta contohnya dalam question tadi, how to create a delay of 0.5 second with a crystal of 16 MHz. So okay, maknanya saya kena create time delay 0.5 second dengan sebanyak 16 MHz crystal oscillator. Okay, so frequency dia bagi 16 MHz, which mean in 1 second there there is 16 mega oscillator. Dia punya period time, the time for one complete oscillation, one oscillation take 32.5 nanosecond. Okay, one oscillation cycle takes 4 oscillation. Okay, one second, which mean have a 16 megahertz, which means 60 oscillation. Okay, one oscillation have how many second? So we need to divide 1 over f. 1 over f. Okay, 1 over f. Okay, 1 over f second. Dan bila kita bahagikan 1 bagi 16 mega ni, kita akan dapat 62.5 nanosecond. Kalau dalam 1 bahagi 16 mega, kita akan dapat kita akan dapat 62.5 nanosecond. So one oscillation cycle which mean equal to 4 oscillation. Maksudnya dalam satu instruction cycle dia sama dengan 4 oscillation. Maksudnya dalam satu instruction cycle sama dengan 4 oscillation. Maksudnya kita kena, jadi kita nak tahu berapa second yang kita dah run selama 62.5 nanosecond ni. So darab, kita darab dengan 4, 62.5 nanosecond darab dengan 4. So kita dapat satu instruction cycle kita dapat 250 nanosecond. Sebanyak 250 nanosecond yang dia dah running untuk satu instruction, untuk satu instruction cycle. So okay, an instruction does nothing. Maknanya NOP ni stand for no operation. No operation maknanya bila coding dah read sampai, bila coding read NOP, bila dia dah baca dekat NOP tu, maknanya dia tahu apa-apa. Dia just see ni. Tapi untuk kegunaan create, untuk kegunaan delay, dia amat membantu lah.
Okay, for this question, how many we need to run the Celsius cycle? Okay. Tapi untuk question ni tadi, kita tak tahu apa yang kita perlu run untuk kita creep 0.5 second ni. Kita tak tahu apa instruction cycle ni kita perlukan untuk running kita, untuk running delay ni, untuk running 0.5 second ni. Kita tak tahu apa instruction cycle ni kita perlukan. So untuk tahu benda tu, kita boleh bahagikan. Okay, kita bahagikan 0.5 second, kita bahagikan dengan kita punya instruction cycle, berapa kita punya value instruction cycle dan berapa value yang dia nak. Dalam contoh dalam soalan tadi, dia nak 0.5 second dan dia punya instruction cycle kita kira tadi, dan satu instruction cycle ni kita dapat 250 nanosecond. Untuk 16 MHz kita dapat banyak 250 nanosecond. So bila kita bagi, kita akan dapat sebanyak 2 juta instruction cycle yang kita perlukan untuk creep delay 0.5 second. Okay, so mana kita punya coding. Okay, so saya telah running sebanyak 2 juta instruction cycle. Okay, ni do loop ni saya telah decrease. Okay, do loop. Jadi di sini saya create delay 0.5 second, move lateral value, move lateral tu working register, dan sebanyak lateral ni saya pindahkan sebanyak 0.250 dalam bentuk decimal form. So move WF, move OK register to file, maknanya saya letakkan 250 ni dalam dalam register, dalam file register 0x1100x110 saya telah letakkan dalam ni, maknanya dalam file register 0x ni kita ada nilai value we have 250. Okay, kita ada 250. Lepas tu kita rabiut dulu. Rabiut dulu. Kita clear memory. Okay, kita okay. Bila data baca start, call delay 0.5. Bila main program saya iaitu start, call delay 0.5 second. So dia akan pergi ke subroutine delay 0.5 second. So bila dia move dia next line, dia telah baca move of working register to file loop CNT1, maknanya dia telah movekan nilai dalam working register ni kepada file loop CNT1, iaitu di sini 0x10. Lepas tu move lateral to working register di 250. Okay, dia baca di sini. Lepas tu untuk next line, move working register to file loop CNT2, maknanya yang tadi 0x10 kita dapat FA. So bila dia baca di sini, dia akan move 250 ni dekat loop CNT2, dekat working register, dekat register 0x11. So nilai sini akan berubah. Okey, dia berubah sebanyak 250 kali. 250. So dia baca dekat gang loop knob D29. Okey. So saya telah masukkan value KK ni, value KK ni sebanyak 29 kali. So kita next. Dan dia decrease file loop CNT2. Maknanya dia decrease 250 ni. Dia decrease 250 ni. Okay, dia
decrease buat 50. So benda value ni tadi FA dan sekarang F9 dia decrease satu kali, decrease satu kali. Lepas tu berat G 2, maknanya dia akan loop sebanyak 29 kali. Dia akan loop decrease sebanyak 29 kali sampailah value D 29 ni kosong. So dia akan masuk balik dekat again 2, masuk balik dekat again donut ni. Lepas dia decrease, jadikan benda ni F9. Kena sebab saya setkan dekat loop CNT2 ni, maka dia loop CNT2 ni dekat 0x11, maka dia akan decrease dekat 0x11. So kita lagi step lagi, run lagi. Okay, so dia akan baca dekat decrease loop CNT2, lepas tu dia akan tolak lagi, jadi F8. Sampailah 250 kali, sebab kita nak create delay sebanyak 2 juta instruction cycle. Macam mana saya dapat 2 juta ni? 247 ni, sorry, 247, saya kena betulkan balik ni. Okay, yang ni 250, untuk yang first ni 250. Okey, yang ni 250. Lepas tu saya darab dengan 250 dekat again 1 ni, kat sini. Okey, so kita darab dengan 250. Lepas tu kita darab lagi dengan 29. Sini 29. Okey, 29 dekat loop note ni. 29. So kita bracket 29. So kita tambah dekat dekat decrease file ni, sebab dia telah makan sebanyak 1 instruction second. Okay, so kita tambah, kita tambah dengan 1. Lepas tu dekat break gain ni, dia telah makan sebanyak 2 instruction second. Dia telah makan sebanyak 2 instruction second. So kita tambah dengan 2, tambah dengan 2. Ok, so total di sini sebanyak 32. 29 tambah 1, 30. 30 tambah 2, dapat 32 instruction cycle yang kita telah running dekat loop block ni, kat sini. So ok, just take calculator. 250 darab 250 dan 32. So total kita akan dapat sebanyak 2 juta. 2 juta instruction cycle. So kalau kita try animatekan dia. Yes. Okay. So kita dapat, kita try. Okay, so dia ni akan loop sampai dah 250 kali. Sebab yang ni sebab yang ni ialah kita punya external loop. Sorry, ni kita punya loop luaran, loop dalaman. Kita punya loop dalaman. Okay, bila dia dia dah habis running benda ni sebanyak 20, yang dalam loop note ni dia akan loop sebanyak 29 kali. Lepas tu dia akan pass dekat 260 kali balik. Maknanya dekat sini pun kita dah makan sebanyak 32 darab 20, sebanyak 8000 instruction cycle dekat kita punya again ni, dekat kita punya sini, dekat kita punya loop dalaman. So lepas habis dia loop benda ni, dia akan pass dekat sini, dekat 250 kali. Dia akan loop balik 250 kali. So kita darab 8000 tadi dengan 250 kali, kita akan dapat 2 juta kali instruction cycle.
So kita telah running sebanyak 2 juta instruction cycle bersamaan dengan 0.5 second. Okay. So kita boleh try test. Okay, saya try test. Saya punya coding. Yep. Okay, so kita akan pergi dekat kita punya Proteus untuk buat simulation. Okay. Macro. Okay. Try simulation. Okay, kalau ni sebanyak 0.5 second. So T tukar pada E. Okay, maknanya dalam D nak pergi ke E, jangka masa dia sebanyak 0.5 second. Okay. So dah tally lah dengan kita punya code tadi. Kita punya code tadi. Apa yang penting di sini ialah di sini saja. Untuk kita create delay, yang penting kita punya jumlah instruction cycle tu sama. Pengiraan kita punya instruction cycle tu. Okay, saya rasa setakat ini saja perkongsian saya dalam video kali ini. Enjoy for watching and thanks for watching. Thank you.